اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مشوقينا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أنت لها ولو عزمت فرجها بفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu pesuruh dan kekasihnya Allah. Fi kulli lamhatin, dalam tiap-tiap kelipat mata. Wa nafasin, dan nafas yang keluar masuk. Adadama wasi'ahu ilmullah, berbilang-bilanglah meluasi ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, memadalah Allah bagi kami Tuhan sebagai wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik yang memberi pertolongan. Ya mu'allima Ibrahim al-hikmah ta'allimni, wahai Tuhan yang mengalimkan Nabi Ibrahim dengan hikmah, maka alimkan kami. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita rafak dan kita panjatkan kepada Allah Jalla wa ala. Di atas pertemuan pada pagi ini, terima kasih kepada semua yang beri salam. Yang tak dapat tidak, mudah-mudahan pertemuan pada pagi ini bukan sahaja diberikan kepada kita kebaikan, tetapi tuan-tuan, yang paling penting antara ibadah yang mula-mula akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika kita berada di alam kubur, diterima oleh Allah. Itu yang paling penting. Kenapa tuan-tuan? As-salatu imaduddin, solat tu tiang agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin, barang siapa yang meninggalkan dia, bermakna dia meninggalkan agama. Waalaikumsalam Asnah Mat Wali. Jadi maknanya, daripada situ dapatlah difahami tuan-tuan betapa pentingnya kehidupan kita. Bukan sahaja menunaikan sembahyang, tetapi untuk kita pastikan bagaimana solat itu kabul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa khabar anda pada pagi ini? Boleh tulis di ruangan chat, boleh tulis di ruangan komen. Mudah-mudahan saya masih lagi sihat selagi mana ajal belum menjemput. Ada. Begitu juga tuan-tuan, saya doakan tuan-tuan terus dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, cuba cek Fauziah, dia kata line sangkut-sangkut. Adakah line saya sangkut-sangkut ataupun line Fauziah yang sangkut-sangkut? Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan kami dan permudahkan kalian. Untuk apa? Kita mendengar nasihat yang datang ia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan kita mendapat sedikit teguran, kita mendapat sedikit jentikan daripada nasihat Nabi pada pagi ini untuk kita tengok balik, spot check balik. Apa yang menyebabkan solat kita ditolak? Apa yang menyebabkan solat kita tidak diterima? Bukan tak sah, tapi tak diterima tuan-tuan. Bermakna solat tu pertama menjadi sia-sia, yang kedua dia tergantung begitu sahaja. Ibarat kata bergantung tak bertali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dan terima kasih juga kepada tuan-tuan yang terus like, share dan tag nama orang yang anda sayang atas nama dakwah. Cuma ingat, antara konsep yang powerful yang saya ajar, kalau tuan-tuan cuba buat, tuan-tuan akan rasa kenikmatannya dan akan rasa kelebihannya. Setiap kali tuan-tuan nak like, cuba belajar tanya hati, kenapa aku perlu like? Bila tuan-tuan nak tekan share, belajar tanya hati,
Kenapa perlu aku share? Bila tuan-tuan nak tag nama-nama orang yang anda sayang, nama keluarga, nama sahabat, nama kawan-kawan. Terima kasih Sami Zajalil. Dan cuba belajar tanya hati, kenapa aku perlu tag nama mereka? InsyaAllah, kalau tuan-tuan mengamalkan kaedah begini, kesannya nanti saya akan maklumkan. Yang penting buat dulu. Sebab manusia ni ada dua cara. Dalam pendidikan ni ada dua cara. Kadang-kadang dengan ilmu, maka dia akan faham. Dari fahamnya itu, dia buat tindakan. Kadang-kadang, daripada buat dulu, dia tak faham. Dia buat dulu, daripada buat baru faham. Maka menghasilkan banyak lagi tindakan. Terima kasih kepada Zarina Abdullah. Minal adil wal fa'idin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Baik. Masih lagi beraya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati 'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. 10 golongan yang tidak diterima solatnya. Ada. Takut kita termasuk dalam satu pun tuan-tuan. Bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tulis di ruangan komen, rojokan yang kita gunakan pada hari ini adalah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, asharatu nafarin la yaqbilallahu ta'ala salatahum. 10 golongan, dah 10 golongan la yaqbala. Kalau belajar bahasa Arab, lan tu sekali-kali tidak. Lan, dia ada 4 beradik. Lam, lan, lamul amri, lan nahi. Lam tidak, lama tidak, lamul amri, lan nahi. Lan tu apa dia? Sekali-kali tidak. Sekali-kali tidak. Tu kalau kita translate daripada Arab kepada Melayu, la yaqbilallahu ta'ala sekali-kali tidak. Cuba syarah apa makna sekali-kali tidak. La yaqbilallahu ta'ala sekali-kali tidak. Allah Ta'ala menerima akan solatahum, solat mereka itu. Mereka itu makna kita. Jaga. Ayat ni tuju untuk kita. Hadis ni tuju untuk kita. Kefahaman ni tuju untuk kita. Bukan untuk orang lain. Terima kasih Nur Lidah Ismail. Ada rezeki anak-anak pondok. Bulan lepas dapatlah 1,800 tuan-tuan. Ni belum buat kenduri lagi ni. Budak-budak baru masuk. Tuan-tuan bagi star. Bulan lepas saja Facebook bagi gaji 1,800. 1,600, afwan, 800 dibasuh 2 kali. Baik. Yang pertama, rajul salla wahidan bi ghairi qira'atin. Yang pertama sekali tulis di ruangan komen, siapakah golongan yang pertama yang takut-takut aku termasuk daripada golongan pertama itu? Rajul salla wahidan, seorang laki-laki, bila sebut laki-laki termasuk perempuan, semayang seorang diri bi ghairi qira'atin, dengan tak baca Fatihah. Nombor 1. Dan aku yang solat sendirian tanpa membaca Fatihah. Confirmlah tuan-tuan, kerana sabda Nabi SAW, dan tidak sempurnalah solat bi Fatihatil Kitab, dengan tiadanya Fatihah. Bermakna solat tu jadi tak sah, rosak semua bila tak ada Fatihah. Jadi maknanya, perkara yang pertama sekali ialah yang perlu kita jaga, bila semayang seorang diri wajib baca Fatihah. Kalau semayang berjemaah, kalau kita belajar 4 mazhab, ya, nescaya ada pencerahannya, ada perbandingannya. Cuma bagi kita yang berpegang dengan mazhab Imamuna Asy-Syafi'i rahimallahu taala, kita wajib baca Fatihah. Imam wajib baca, makmum wajib baca. Mazhab Hanafi, imam baca, makmum senyap. Mazhab Hambali melihat kepada solat. Mana solat yang baca kuat, makmum tak payah baca. Mana solat yang baca perlahan, zuhur asar, makmum baca. Mazhab Maliki tengok kepada rakaat. Mana rakaat yang baca kuat, maka imam baca, makmum senyap. Mana rakaat yang baca perlahan, maghrib 3 rakaat. Subuh, rakaat pertama kuat, rakaat kedua kuat, rakaat ketiga perlahan. Maka dalam mazhab Maliki, rokat pertama senyap, rokat kedua senyap bagi makmum, rokat ketiga kena baca. Kan? Jadi, cuma kita ni, orang awam, tak perlulah kita nak bahas masalah 4 mazhab. Apa saya nak bagi faham ialah,
Kalau sembahyang jemaah ni, kalau tak baca tuan-tuan, dengar, kalau sembahyang jemaah, kalau tuan-tuan tak baca sekalipun, masih lagi ada jalan untuk kita selesaikan isu Fatihah ni. Sebab apa? Ada lagi kaedah-kaedah dalam mazhab-mazhab yang lain. Dan cuma bagi kita yang tak mengaji tu tak boleh lah. Berbeza kalau sembahyang seorang diri. Sembahyang seorang diri, tak ada khilaf. Tak ada khilaf. Wajib baca Fatihah. Itu satu. Yang kedua, tuan tulis di ruangan komen. Dahlah wajib baca Fatihah. Adakah bacaan kita betul? Tulis. Pertama, solat tak diterima kalau tak baca Fatihah. Sembahyang seorang diri ni. Kan? PKP baru ni. 2 tahun. Kadang-kadang, ialah mana yang Allah Ta'ala karuniakan pasangan yang baik untuk menzahirkan jemaah, bagus. Ada yang Allah Ta'ala uji. Ada anak satu bilik, mak semayang dalam bilik, suami semayang, semua sorang-sorang di baca Fatihah sendiri-sendiri, tuan-tuan. Maka ditakuti juga. Bila mana dah baca Fatihah, betul ke tidak? Sebab apa? Cuba tulis di ruangan cek. Saya nak tanya ni. Bilakah kali terakhir Al-Fatihah tuan-tuan disemak? Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Tulis. Bila kali terakhir Al-Fatihah, bacaan Al-Fatihah kalian disemak oleh guru secara bertalaqi? Dan bukan pagi-pagi join Ustaz Uwais Korni, Ustazah Aisyah, dan daripada Aznan Center, kita dengar dia baca, kita ikut. Itu bukan semak, bagus. Saya tak kata perbuatan tu salah, bagus. Ikutilah mana-mana guru Quran di alam, apa tu, di sosial media, tak ada masalah. Gigi. Tapi adakah telah kita melapasi yang dikatakan talaqi? Baca berhadapan, kita baca, guru dengar. Tulis. Bila kali terakhir? Adakah waktu sekolah dulu? Waktu sekolah rendah? Waktu sekolah menengah? Itulah kali terakhir bacaan Al-Fatihah ku disemak. Atau 10 tahun lepas? Bila mana tuan-tuan dah keluarkan tarikh? Lepas tu tanya pula. Kan? Adakah 10 tahun ni berubah ke tidak? Bacaan kita. Adakah semakin baik? Atau sustain atau maintain, ataupun semakin drop, semakin jatuh kualiti bacaan kita. Sebab apa tuan-tuan? Yalah, sebagai manusia pula, dia ada perubahan kepada fizikal, mental, sebutan, makhraj. Waalaikumsalam Rabi'ah Mahmud. Ingatan, semua tu kan berubah. Kan? Sebab tu tak pelik. Pengalaman saya mengaji pondok belah tahun, saya banyak jumpa guru-guru yang alim, faqih. Cuma kadang-kadang Allah Ta'ala tarik nikmat lidah dia, tarik nikmat sebutan dia. Tapi jangan tanya hukum alim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jangan tanya hukum alim. Cuba baca, bila baca tu dia macam Allah, dia dah berumur, baru usia, Tuhan tarik nikmat dia kadang-kadang. Kita kadang-kadang kita dengar bacaan dia macam tak berbunyi butir. Ada. Dia bukan tak boleh buat, cuma bila usia kan. Boleh faham kan? Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jadi, terima kasih Zarina Abdullah. Ni dua persoalan. Tak baca Fatihah satu isu. Yang baca Fatihah, adakah Fatihah kita betul? Jadi, belajarlah, belajarlah. Nak cerita bab Fatihah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak dengar ceritalah. Pengalaman saya berguru dengan banyak guru-guru. Sifat sombong, sifat riak pasti diuji di mana-mana pun. Seolah-olah bila kita dah mengaji bertahun, bacaan Fatihah kita dah betul. Tetapi tidak. Bila kita jumpa guru lagi, ada je lagi yang tak kena. Jumpa guru lagi, ada lagi tak kena. Pengalaman waktu sahabat saya Ustaz Din duduk di Syria. Syria ni banyak para-para masyayikh yang alim. Kan? Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Terima kasih Hajar Mahani 2001 dengan Ustaz Irwan melalui Zoom. Bagus. Kemudian Ustaz dia duduk di sana dalam 3-4-5 tahun. Kemudian sahabat dia datang. Sahabat dia tu bekas imam masjid Masjid Besi Putrajaya. Masjid Besi. Bayangkan, bekas imam Masjid Besi Putrajaya. Bak kata kita bukan kaling-kaling bacaannya. Mesti bacaannya sedap, bacaannya penuh dengan taranum, talaqi dan sebagainya tu, bacaan yang sempurna pada sudut orang awam. Maka bila sampai di sana, dia jumpa sahabat saya Ustaz Din ni, dia orang duduk sekali lah. Kata, "Din, mana-mana aku nak cari sanad Fatihah lagi, nak cari sanad Fatihah, nak kuatkan lagi
apa tu, diri dia, pengalaman dia, bacaan dia dengan masyayikh di sana. Boleh bayang tuan-tuan, bekas imam Masjid Besi Putrajaya, bila ambil sanad Fatihah dekat Syria, berapa lama tuan-tuan? 2 minggu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. 2 minggu. Agak-agak kalau kita yang cak ayam ni, sayalah. Tuan-tuan boleh jadi ayam sabung. Deh, mahal sikit. Kita ni ayam kampung. Kita ni kalau cak ayam, agak-agak baru 2 bulan kot ambil sanad Fatihah. Jadi, di situlah perlu kita fahami tuan-tuan. Sentiasa belajar. Keep on belajar. Keep on belajar. Kadang-kadang kita rasa bacaan kita, eh okey dah ni. Tak. Bila jumpa dengan guru, ada lagi yang tak kena. Maka di situlah, bila tuan-tuan berguru, belajar Fatihah, bukan dia menafikan yang lama tu, bukan. Sebenarnya ada je rahsia yang Tuhan nak zahirkan. Jelas ke jelas ni. Dia cuma belajar love sikit. Kalau rasa dapat sesuatu lah. Itu yang pertama. Baik, apakah golongan yang kedua? Siapakah golongan yang kedua yang boleh jadi ada pada hari ini? Sebab apa? Ingat kaedah usul. Selalu saya gunakan kaedah ini. Bila Allah Ta'ala pilih kalian untuk mendengar nasihat ini, hari-hari saya buat live. Boleh jadi kadang-kadang ada hari yang tuan-tuan tak sempat nak tengok, bekerja dan sebagainya. Hari ini Allah Ta'ala detikkan hati. Tung, keluar notification. Live Ustaz Irwan Zahuri. Tekanlah nak dengar. Tuan-tuan, bila kalian Allah Ta'ala pilih kalian mendengar, boleh jadi ada antara salah satu di Tuhan nak beri teguran. Ingat kaedah. Itu cara saya bermuamalah dengan apa jua nasihat. Orang lain tak pilih, Allah Ta'ala tak pilih orang lain dengar. Semalam pun ada santapan, Allah Ta'ala tak pilih tuan-tuan dengar, hari ini dengar. Apa dia? Yang kedua, tulis di ruangan chat. Wa rajulun la yu'addi zakata. Apakah asbab solat kita tak diterima? Tak diterima bukan makna tak sah. Tak diterima. Sama ada ditolak ataupun benda tu tuan-tuan tersangkut. Cerita bab tersangkut nantilah insya-Allah dalam program KIR. Apa tu, khusyuk Israel nanti yang kita akan buat secara offline di Plaza Alam Central tingkat 2 tuan-tuan. Kalau ada masa nanti saya hurai sikit masalah macam mana amalan tergantung ni. Sebab tu antara poin-poin yang besar yang saya nak sampaikan supaya tuan-tuan buka minda. Kan? Semayang kita dah buat, tapi kita lupa kadang-kadang dengan sedikit kejahilan kita yang kita tak nak sempurnakan itu, merosakkan lagi ibadat yang besar yang kita lakukan. Jadi apakah amalan-amalan ni punca yang mengakibatkan solat kita tak terima? Yang kedua tulis, semayang tapi tak bayar zakat. Guna bahasa mudah. Semayang tetapi orang yang ni kita yang tidak menunaikan zakat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Zakat apa ustaz? Tuan-tuan, zakat bukan semestinya zakat fitrah. Yang tu wajib dah. Kan? Ada lagi zakat-zakat yang lain. Kan? Zakat perniagaan, zakat emas. Sebab tu kenapa saya bersungguh-sungguh saya buat emas ni tuan-tuan? Tuan-tuan maklum. Pertama saya ada pondok, saya ada madrasah. Pelajar saya hampir 40 orang, dah 8 tahun dah saya buat pondok. Syukur Allah Ta'ala bantu saya. Walaupun kita tak mampu, tapi Allah Ta'ala tolong. Allah Ta'ala tolong dengan pertolongan yang nyata. Jadi, bila saya buat madrasah, saya ada pondok pengajar kitab dan bahasa Arab. Saya target tuan-tuan, saya akan menyewa di rumah kedai tu paling tidak pun 10 tahun saja. Itu planning saya waktu mula-mula dulu. Kenapa saya menyewa rumah kedai? Sebab waktu tu cepat dan mudah. Kita tak nak pening-pening nak cari duit, nak beli tanah, nak buat bangunan besok entah ke mana. Kan? Waktu mula-mula dulu sebab saya mengajar, saya berdaftar di bawah JAIS dan sebagainya. Mengajar ada duit kumpul-kumpul, habis RM30,000. Juga dibantu oleh beberapa sahabat-sahabat yang lain. RM30,000 bayar down payment dan sebagainya, buat sikit renovation dah boleh mengajar. Bermula dengan 7 orang. Alhamdulillah, dah masuk tahun yang ke-8. Pondok yang saya bina, tuan-tuan, pelajar dah lebih kurang 40 orang. Dan pelajar kita dah ada di Turki, dah ada di Yaman. Ni insyaAllah, ni 12, mereka ni ada 3 orang. Batch yang pertama, mula nak balik dah. Batch yang pertama dah mula nak balik. InsyaAllah mereka akan berkhidmat di Madrasah Ar-Riyad. Sekarang ni mereka berada di Mesir. Kan? Sebab sekarang ni daripada Saiun, daripada Yaman nak direct tak boleh dah. Daripada Saiun kena pergi ke Mesir dulu. Duduk di Mesir. Saya kata duduklah seminggu dua. Kan? Duduk seminggu dua pergi ziarah makam masyayikh dan sebagainya.
pergi tawasul, doa minta berkat daripada Allah Ta'ala, jumpa para-para masyayikh, jumpa walim, jumpa Dr. Ali, apa tu Jum'ah, jumpa Habib Ali Al-Jufri, jumpa semua kat sana ada. Ziarah lepas tu bawa balik. Cuma nak ceritanya Allah masalli wa sallim wa barik alaih. Bila saya buat program-program begini, kenapa saya buat program, saya buat seminar, eh? Saya belajar, ajar orang buat mah dan sebagainya. Matlamat saya mudah. Pertama, saya tak suka nak minta derma. Itu cara saya. Kan? Hidup manusia ni, kita dah faham, dah masak apa yang Nabi Adam sebut. Engkau buat apa kebaikan pun orang akan kata. Minta derma orang akan kata. Tak minta derma orang akan kata. Buat program berjual, apa tu, jual air liur orang akan kata. Tapi ya, yang paling penting Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, kita buat tu kita tahu apa niat kita dan tujuan kita. Lepas tu kalau tuan-tuan tengok, kena put all out. Saya meniaga, saya buat program, saya buat seminar, saya jual buku. Ni terbaru ni pula saya mengajar, saya coaching orang macam mana kita nak menyimpan emas tuan-tuan dengan kaedah yang efisien, kaedah yang mudah, kan? Sebab selama ni mentaliti kita, kalau aku nak simpan emas ni kena ada duit lebih. Macam mana kalau tak ada duit lebih? Cuma nak ceritanya, kena bayar zakat. Zakat perniagaan, zakat emas, zakat simpanan dan zakat gandum, zakat apa tu, binatang, hayawan dan sebagainya. Banyak benda kena zakat. Jadi, sebagai contoh bagi perempuan yang ada rantai, yang ada gelang, yang cukup haul 150 gram dan lebih. Tapi serat haul tu, kalau ikut haul yang terbaru bukan 150 gram eh. Kalau bagi zakat simpanan, zakat perhiasan, tuan-tuan kena rujuk buka buka portal zakat negeri masing-masing kerana haul dah berubah. Kalau Selangor saya tak silap 800 gram. Kalau zakat emas, zakat dia panggil bukan perhiasan, kekal 85 gram. Kalau zakat perhiasan mengikut haul negeri masing-masing. Jelas. Jadi hari ni kita semak. Bila mana zakat tak bayar, solat tak terima. Senang. Zakat apa? Zakat Melaka lah semua. Apa-apa zakat. Nampak? Terima kasih. Bonda Mahani. Habis. Itu perkara yang kedua. Jadi, macam mana ustaz kami nak buat? Kalau boleh taubat, wajib taubat. Dah taubat, kalau kena bayar balik, bayar balik. Untuk kita ganti. Supaya kita nak pastikan solat yang kita lakukan itu, Allah Ta'ala kabul balik. Tuhan terima balik. Sebab tu ayat daripada Al-Quran, wa aqimus solah wa atu zakah, kebanyakannya datang beriringan. Diri solat tunaikan zakat, diri solat tunaikan zakat. Itu perkara yang kedua. Perkara yang ketiga yang menyebabkan solat aku, solat kalian tidak diterima, Allah Ta'ala tak kabul, tergantung begitu sahaja. Yang ketiga, wa rajulun ya ummu qauman. Tulis. Wa rajulun ya ummu qauman wa hum lahu karihun. Wa hum lahu karihun. Artinya apa? Yakni aku yang menjadi imam pada satu kaum yang mereka membenciku. Kita jadi imam, isteri tak suka. Takdir. Allah Ta'ala kan uji kita ni, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Isterinya mengaji, suaminya tidak. Waalaikumsalam Nida Nizam. Isterinya belajar, suaminya sibuk cari nafkah dan sebagainya. Tiba-tiba berlaku PKP. Dah berlaku PKP, jadi imam, semayang berdua laki bini. Lepas tu isteri tak suka dengan bacaan suami, jaga. Bila isteri tak suka, dia benci dengan bacaan suami. Sebab ni betul ke tak bacaan suami aku ni? Itu antara sebab daripada solat suami tidak diterima. Habis tu ustaz, sah ke tak? Sah. Dengar, sah. Selagi suami tu cukup syaratnya, cukup rukunnya, kalau bacaan masih lagi betul, sah. Sama juga kita jadi imam, ada makmum, antaranya benci. Sebab tu bila sebut imam ni, imam ni imam yang dipilih. Bukan semata-mata kita suka-suka boleh naik, tuan-tuan. Imam yang dipilih. Jadi bila sebut imam, tak semestinya laki-laki. Ada juga jemaah di antara perempuan, kan? Ada juga jemaah di antara perempuan. Jadi bila mana kita jadi imam, ada di antara makmum yang benci kita, ada di antara makmum yang tak suka kita, ada antara makmum yang, yalah, kadang-kadang Allah Ta'ala uji hati mereka, yang tak redha kita jadi imam. Itu antara punca solat kita tidak diterima. Baik, timbul satu isu. Ustaz, habis tu nak kena tanya ke?
Ya? Adakah sebelum solat saya nak kena tanya? Ni siapa tak suka saya angkat tangan jadi imam? Siapa tak redha saya jadi imam angkat tangan? Nak kena tanya ke tidak? Cuba jawab di ruangan komen. Kalau tanya, takut-takut pula menimbulkan satu situasi yang tidak senang pada hati mereka. Dan yang tak suka tu satu lagi, nak jawab ke tidak? Nak jawab ke tidak? Aku tak suka dia jadi imam ni. Dan okey. Benda ni berlaku kat atas diri saya sendiri, tuan-tuan. Berlaku kat atas diri saya. Waktu saya duduk di Kota Damansara, dah duduk dengan mak dulu. Ada satu imam ni. Tak sebut nama tak apa. Ada satu imam ni, dia punya bacaan ni memang kurang tepat lah. Memang kurang tepat. Nak cerita ujian ni, semua berlaku. Kita dalam mengaji pondok, konon-konon kita alim. Konon-konon kita tahu, kata tak alim, pandai tahulah. Boleh membedakan bacaan yang betul, bacaan yang tak betul dan sebagainya. Maka, setiap kali kalau naik dia nak jadi imam, saya akan ikut tuan-tuan tapi saya tak ikut jemaah. Tu nakal dia saya dulu. Dan ikut dia, ikut. Bila orang masuk, kita masuk sah. Tapi sebenarnya seorang. Bila tak imam rokok, kita pun rokok. Tapi kita sebenarnya seorang diri. Sebab apa? Yang pertama sekali, ni takut-takut. Bila kita ikut dia jemaah, pertama kita pun was-was dengan bacaan dia. Kan? Sebab saya kenal tu imam tu. Lama sangat dah duduk di situ. Yang kedua, tuan-tuan, kalau saya ikut juga, boleh menyebabkan solat dia tak diterima. Yang ketiga, kalau ikut juga, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, solat saya pun tak diterima. Dah tahu dah bacaan dia tak betul. Tapi itu ujianlah waktu tu. Dah, kita jangan fikir apa yang saya cerita sekarang itulah situasi. Bukan. Manusia ni kan boleh berubah. Waktu tu saya budak lagi, tuan-tuan. Dah, budak lagi, baru mengaji pondok 3-4 tahun. Ujian tu pasti datang. Sebab tu sama juga kebarangkalian, tuan-tuan, bila tuan-tuan mula belajar. Sebab tu dalam kitab Ta'limul Muta'alim, kata Syekh Zarnuji, tuan-tuan tengok belakang sekali, kitab adab orang-orang belajar. Riak ujub ni, dah, riak ujub takabur ni bukan mainan orang awam. Dan bukan juga ujian bagi orang awam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bukan. Kenapa? Macam mana tuan-tuan nak riak kalau kita ilmu tak ada? Nak riak macam mana ilmu tak ada? Maka biasanya riak, ujub, takabur ni mainan ataupun perhiasan ataupun ujian bagi orang yang alim, yang mengetahui. Dia belajar. Allah Ta'ala uji diri dia. Dah? Maka saya melalui semua benda-benda tu, tuan-tuan. Sebab tu saya boleh sharing. Saya boleh bagi pandangan, kefahaman. Cuma cerita bab nak membuang sifat-sifat mazmumah ni, kalau tuan-tuan nak kaedah yang tepat, kaedah yang hebat, tunggulah tahun depan. Kenapa tunggu tahun depan? Sebab saya setiap pukul 10 saya akan mengajar kitab tasawuf. Hari-hari ni kita baca kitab ni, khatam. Dan sebab kita ada program khatam kitab, hari-hari belajar 4 kitab. Kitab fiqah ada, kitab tauhid ada, kitab tasawuf ada, dan baca Quran faham makna ada. Setiap hari, tuan-tuan. Jadi saya tak boleh promo sekarang sebab program ni program tahunan. Kita akan buka pendaftarannya bulan 12 nanti. Cuma saya nak bagi gambaran ni. Saya baca kitab tu, banyak teknik-teknik yang saya ajar kepada peserta, yang saya bantu peserta, termasuk saya bantu diri saya sendiri, macam mana cara nak buang riak, ujub, takabur dengan cara yang mudah, dengan cara yang hebat, dengan cara yang berkesan. Kalau tuan-tuan buat tindakan, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Jelas? Habis. Dan akhir sekali, yang keempat, yang keempat, apakah lagi perkara yang menyebabkan solat aku tak diterima? Yang ni boleh jadilah tak berlaku pada hidupnya kita. Iaitu warajulun mamlukun abiqun. Dah? Apa dia? Seorang laki-laki termasuk perempuan yang menjadi hamba abdi yang melarikan diri. Dah? Hamba abdi melarikan diri. Maka dia solat-solat tak diterima. Okey. Tuan-tuan bayang eh. Sekarang macam ni. Kita jangan fokus kepada hamba abdi. Saya nak tuan-tuan tulis di ruangan komen sekejap. Ayat dia apa? Kata Nabi SAW, Nabi bersabda, antara golongan yang solat tak diterima ialah warajulun mamlukun, yang dimiliki, abikun lari, yang lari. Maknanya ialah bila mana seorang laki-laki atau perempuan yang menjadi hamba abdi melarikan diri daripada tuannya. Baik. Sekarang ni, cuba kita ubah ayat tu.
kepada diri kita. Yang ni best. Cuba kita ubah fokus bicara itu kepada diri kita. Fokus asalnya warajulun mamlukun abikun. Seorang yang hamba abdi melarikan diri dari tuannya, solatnya tak diterima. Kita bukan hamba abdi, tapi kita hamba Allah. Dan bila mana kita hamba Allah, kita lari daripada ketuhanan, kita lari daripada ketauhidan, kita lari daripada kudrat iradat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, bila kita solat sama juga tak diterima, Allah Taala tak terima solat kita. Sebab apa? Sebab apa Tuhan tak terima ni? Sebab kita lari daripada hakikat yang sebenar. Yang inilah yang ramai gagal. Ramai gagal. Tuan-tuan masih lagi tak faham, saya mudahkan lagi bicara. Sebagai contoh saya nak bagi faham ialah ramai yang solat tapi tak bertauhid. Ramai yang solat tapi tidak bertauhid. Kalau dia tauhid tu pun, adakah tauhid dia mencapai kepada tauhid yang sempurna? Sebab tauhid dalam solat ni ada dua sahaja. Tauhid tu banyak, tapi kemuncaknya dua. Kemuncaknya dua. Apa dia? Iaitu bila mana sabda Nabi SAW, tatkala sahabat bertanya, ya Rasulullah, mal ihsan? Apa itu ihsan? Wa'bud rabbaka ka'annaka tarah. Kamu beribadah, kamu solat kepada Allah seolah-olah kamu nampak Allah. Kalau tak mampu duduk maqam tu, fa'innahu yarak. Kamu yakin Allah Ta'ala nampak kamu. Tulis kejap di ruangan chat tuan-tuan, siapa yang solat sampai satu level seolah-olah dia nampak Allah. Seolah-olah. Ka'annaka dalam bahasa Arab. Seolah-olah. Sebab dalam seolah-olah tu ada sir, ada rahsia yang perlu kita hurai. Bukan semua benda boleh fikir secara logical. Bukan semua benda kita boleh fikir secara zahiriyah. Bukan semua benda kita boleh fikir secara boleh terima ke? Lah. Agama ni tuan-tuan, allazina yu'minuna bil ghaibi. Ada yang banyak-banyak benda-benda ghaib, akal tak masuk bicara, tapi benda tu ada. Hari ni kita nilai diri kita. Betul ke aku solat ni? Yang kata Nabi SAW, antara solat tak diterima, warajulun mamlukun, dia ni hamba abdi tapi lari daripada tuannya. Kita bukan hamba abdi tapi lari daripada ketauhidan ketuhanan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sebab tu setiap kali program nak bagi solat, antara modul saya yang paling utama yang membosankan. Tulis. Siapa rasa modul tu bosan tapi best? Jujur. Hajar Bonda Mahani Agam pernah join, Bonda Monazida pernah join. Siapa mengaku modul yang paling membosankan, tapi hakikatnya itulah modul yang paling best, yang sebenarnya kunci bagi segala pembukaan kepada khusyuk. Bagaimana nak mempraktik tauhid dalam solat? Cuba jawab sekejap. Last untuk hari ni. Pukul 10 saya ada kelas dah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Yang dah join program saya 10 kali, 12 kali, 15 kali, Aisyah kalau dia ada pada hari ni, Nur Hashimah kata betul ustaz. Yang betul tu apa? Betul tu yang boring ke, atau betul tu ilmu tu betul-betul berkesan, beri manfaat? Dan saya boleh buktikan kegagalan orang ramai yang tak khusyuk mula daripada tauhid yang tak sempurna. Tuan Haji Nasir, betul yang mana tu? Betul yang bosan ke, atau betul benda tu memberi kesan dan kefahaman? Memang mencabar, kata Bonda Mahani. Kan? Ni, hamba tapi lari daripada ketuhanan. Yang bentuk dunia, hamba abdi yang lari daripada Tuhan. Kita, hamba Allah yang melari daripada ketuhanan. Habis. Bila lari daripada ketuhanan, tuan-tuan, akhir sekali, mana solat nak diterima? Tuan Haji Nasir kata ilmu tu berkesan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sebab tu saya nak ajak tuan-tuan yang bersungguh nak mengubah solat. Kan? Kalau tuan-tuan masih lagi menaruh harapan, ini bukan lagu Zaitun Sami'on . Masih lagi tuan-tuan menaruh harapan yang besar untuk mencapai khusyuk yang sebenar, InsyaAllah ilmu tu Allah Ta'ala beri pinjam kepada saya. Allah Ta'ala beri pinjam. Selagi mana saya bantu, saya boleh bercakap, saya boleh bantu tuan-tuan, InsyaAllah saya akan bantu tuan-tuan. Dan jangan sampai besok Tuhan tarik balik. Itu hak Allah, bukan hak saya. Bila-bila masa Tuhan nak tarik, Tuhan nak keluarkan lidah saya, boleh. Harus bagi Allah Ta'ala. Bukan wajib, harus bagi Allah. Ilmu dia, hak dia.
Tapi selagi mana ilmu tu Allah Ta'ala pinjamkan kepada saya, why not? Kenapa tidak? Tuan-tuan pula bantu diri tu untuk bersama. Terima kasih Tuan Haji Asif. Ada? Cuma KIR pada kali ini, saya tak fokus sangat kepada tauhid tu. Saya nak bagi big picture dulu. Dan saya nak bagi gambaran, kalau tuan-tuan nak mencapai khusyuk Israel, apakah ilmu-ilmu yang tuan-tuan kena belajar? Barulah kita kena faham big picture dia. Barulah. Lepas tu nanti kita akan pecahkan. Yang ni belajar macam mana, yang ni belajar macam mana. Sebab inilah fokus utama yang ramai orang tak tahu. Antaranya apa? Terima kasih. Tauhid yang tidak sempurna, Zarina. Dan saya tak perlu nak ajak tuan-tuan betting. Sebab saya bercakap atas dasar, pertama, pengalaman. Yang kedua, saya sendiri menjalankan. Yang ketiga, ilmu yang saya dapat ni saya tahu sahih daripada guru-guru saya. Dan yang keempat, circle yang telah saya didik, circle yang telah saya bantu, di mana mereka sendiri mengaku, tuan-tuan. Jangan tanyalah, ustaz, berapa ustaz bayar mereka? Tak perlu. Mereka menjawab dengan keikhlasan. Bunda Mahani tu bukan orang KL, duduk jauh nun di sana, tuan-tuan. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Cuba tengok kesungguhannya mereka, keikhlasan mereka, memberi faham kepada kita sejauh mana benda ni membantu. Jadi insyaAllah, bagi tuan-tuan yang 4 hari bulan tu, raya dah habis dah kan? Itu minggu terakhir, cukup-cukup lah sebulan. Nanti kita raya pula raya haji. Kan? Bagi tuan-tuan yang 4 hari bulan 6, hari Sabtu, yang usah rasa, usah fikirlah kata tak ke mana. Tuan-tuan ke mana kan hari tu? Yang kata kalau tak ke mana, salah. 4 hari bulan tu, tuan-tuan hadirkan diri tuan-tuan di Plaza Alam Central, percuma sahaja. Dan nak buat pasangan kena daftar lah, sebab kami nak, sebab seat tu lebih kurang 400 orang saja maksimum, 350 ke 400 sahaja. Dan program tu daripada pukul 11 sampai pukul 6 petang. Kalau tuan makan tidak disediakan, cuba kalau tuan-tuan nak beli makan dalam website tu, dalam on pay tu dah ada tulis, kalau nak beli makan sila klik nak beri makan. Dan pembelanjaan makan yang kami tulis RM12 adalah daripada catering sendiri. Kami tak ambil untung walaupun seposin lah. Seposin kami tak ambil untung. Catering kata satu kepala RM12, kami tulis dalam on pay satu kepala RM12. Sebab kami nak tuan-tuan tak susah-susah nanti nak pergi ke bawah, kan? Nak turun pula, tunggu masa beratur, lepas tu makan, lepas tu naik balik. Dan insyaAllah solat pun kita akan buat berjemaah. Yang tu saya suka, sebab setiap kali buat program, benda yang paling merisaukan solat, kan? Kita belajar buat solat, tiba-tiba tak boleh nak praktikal. Jadi program kali ini kami sewa dua dewan sekali, tuan-tuan. Dahlah buat percuma sewa dua dewan. Dewan yang depan untuk buat event, dewan yang belakang untuk kita solat berjemaah. Saya kata saya nak sewa dua sekali. Dan tolong lock untuk kami. Allahumma salli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Tak apa, kali ini biar kami keluar modal sebelum tuan-tuan keluar modal. Kami kena keluarkan modal dahulu untuk beri faham sesungguhnya kami nak membantu untuk mencapai khusyuk yang diidam-idamkan. Dan jadi bantu kami juga untuk dakwah, sampaikan maklumat. Kalau tuan masuk ke Facebook saya, kalau nampak papan iklan tu, tolong sebar-sebarkan. Mudah-mudahan kita bersama-sama mendapat keberkatan, rahmat dan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, terima kasih Zarina nak datang daripada Taiping. Bagus. Saya tinggal di Perak. Cuma bagi tuan-tuan yang rasa betul-betul tak boleh datang sebab jauh, kita buat juga secara offline. Online. Cuma saya tak nak sebut. Saya takut nanti bila sebut secara online, tuan-tuan dah biasa mengaji online kan? Rasa duduk kat rumah lah, boleh tengok dengan family. Tuan-tuan yang dekat rumah, mereka tetap boleh tengok juga. Tinggalkan anak-anak dekat rumah. Dah? Bagi abangnya buka nanti Facebook group tu untuk tengok live. Bagi tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad, datang. Yang tak boleh hadir, belajar juga sebab kami buat juga secara online. Kalau nak beli makan, boleh ke saya klik beli makan juga untuk niat sedekah? Tak ada masalah. Ahlan wa sahlan. Cuma nanti maklumkan kepada PM, PM kepada admin, ustaz, yang ni untuk sedekah. Jelas? Nanti kan bagilah kepada orang yang tak beli makan, bagi sedekah. Baik, jadi saya rasa madai dahulu pertemuan kita pada pagi ini. Mana yang baik itu datang daripada Allah Jalla wa'ala, yang tak baik itu pasti datang daripada kejahilan saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.